Om Kan Kadipan NJ Roger Tan Wei Jian, Wakil Timbalan Presiden Persatuan Belas Yang Lian Malaysia, diiringi oleh Yang Berbahagia Profesor Dato Dr. Irwanto Abdullah, Timbalan Naib Chancellor Hal Ewa Jaringan dan Industri Masyarakat Universiti Kebangsaan Malaysia, Puan Hazra Ghazali, Ketua Pusat Kebudayaan Universiti Kebangsaan Malaysia, Saudara Lim Sun Pin, Pengerusi Malam Persembahan Orkestra Tradisional Universiti Kebangsaan Malaysia, Saudari Chong Wan Ping, Ketua Penggara Malam Persembahan Orkestra Tradisional Universiti Kebangsaan Malaysia yang ke-11. 大会欢迎陈伟健先生，马来西亚中乡亲联合总会署理总会长代表兼开幕人嘉宾，在马来西亚国立大学民族乐团第十一届演奏会筹委会主席张婉婷同学以及贵宾们的陪同下入席。Tahun ini merupakan ulang tahun ke-16 bagi Club Orchestra Tradisional Aktif Suma UKM.Dan kami telah berjaya menganjurkan malam persembahan Orkestra Tradisional Aktif Suma UKM ke-11 yang merupakan salah satu persembahan besar dalam UKM. Saya percaya penganjuran malam persembahan Orkestra Tradisional ini bukan sahaja dapat memupuk sifat insania dan sasya di kalangan para pelajar penganjur, malah dapat mencungkil bakat dalam kalangan mahasiswa UKM.Orkestra yang kita saksikan malam ini terdiri daripada pelajar-pelajar UKM bersama dengan juga pemain-pemain orkestra daripada luar, ya, saya dipahamkan. Malaysia adalah sebuah negara yang terdiri daripada berbilang kaum. Jadi tadi saya dimaklumkan oleh Ketua Pengarah bahawa persembahan pada malam ini akan mempunyai combination.Antara alat-alat muzik tradisional Cina, Barat dan juga Melayu. Jadi saya rasa ini merupakan satu input yang baru kepada arus perdana transformasi negara ke satu arah pembinaan bangsa yang bersatu padu. 2, 1...马来西亚国立大学民族乐团第十一届演奏会国乐正式开始。Roda Kemudi merupakan sejenis alat yang menggemudi gabah. Roda Kemudi mengarahkan malam persembahan Orkestra Tradisional Universiti Kebangsaan Malaysia. Dengan ini, majlis menjemput Yang Berbahagia Profesor Dato Dr. Imran Hur Abdullah untuk menyampaikan cenderamata kepada Encik Roger Tan Wei Jian. 大会恭请敬爱的国立大学工业与社会合作事务处副校长颁发纪念品于大会开幕人陈伟健先生。Ketua Pengarah, 主席 Chong Wan Teng, 张婉婷。Sekarang, majlis menjemput Puan Hazra Ghazali naik ke pentas untuk menyempurnakan sesi fotografi.大会恭请 Puan Hazlina Ghazali 上台进行大合照环节。Dengan kesempatan ini, kami mewakili pihak majlis ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada hadirin sekalian atas kehadiran anda. Terima kasih juga kepada tetamu hormat.